Puan-puan, kita rasa bertuah pada malam ini kita dapat menyaksikan uh, sebuah pengalaman ya yang telah dilalui oleh saudari Nur Arifah tadi ya kisah benar yang beliau sendiri lalui yang telah didiagnos kemurungan dan akhirnya beliau bangkit Eh, beliau bangkit daripada kemurungan itu untuk beliau lalui jalan yang uh, betul. Tanya kita ucapkan. Dan inilah pentingnya program-program kesihatan mental untuk memastikan bahawa kita terbimbing dan kita diberikan panduan yang uh, jelas. Baik, uh, Dato' ya. Eh. Bila sebut tentang stigma uh, kesihatan mental ini, kadang-kadang ada seorang orang berpandangan stigma kesihatan mental ini, dia kata apa Dato'? Ha, ini mestilah masa kehidupan dia dulu tu ada hal-hal negatif yang dibuat kan uh, itulah sebab dia murung uh, sebab dia tak solat sebab dia uh, tak bayar hutang orang contohlah kan dan ini juga dalam situasi ini juga masyarakat komen yang bukan-bukan kan uh, mengeluarkan kata yang negatif yang bukan-bukan dia sudah akhlaknya perilakunya menyebabkan orang tu down jadi apa komen Datuk dalam hal ni Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian saya pertama sekali saya nak ucap terima kasih banyak, banyak kepada KKM dan juga kepada JAKIM dan juga RTM kerana buat tajuk ini dan kerana tajuk inilah saya banyak membaca tentang isu berkaitan kesihatan mental. Tuan-tuan tonton tuan-tuan tahu tak? Sebenarnya tadi pun doktor dah bagi tahu ada beza antara kesihatan mental dengan apa penyakit mental. Beza dua tu. Macam saya naik bukit selalu, jogging. Oh jangan kata, oh kamu ni ada penyakit diabetes. Tak boleh. Itu kesihatan tubuh. Nak jadi nak pastikan tubuh kita sihat, maka kita jagalah kesihatan. Betul tak? Jadi begitulah juga kesihatan mental. Tonton pembuat, saya nak bagi tahu bahawa ramai orang dia tidak faham apabila a uh, kesihatan mental yang kita KKM galakkan ini adalah untuk mengajak orang yang murung itu dapatkan bantuan. Ya. Nah, itu sebabnya KKM menyediakan sebanyak 1091 buah klinik kesihatan di seluruh Malaysia yang menawarkan perkhidmatan kesihatan mental. Itu yang pertama. Nombor dua, saringan kendiri. MyMinda Minda. Kat mana nak cari MyMinda Minda ni? Dekat MySejahtera Sejahtera kita tu. Yang dulu tengok COVID bagai kan? Ha, Ha, check ke situ malam-malam Semua tu main-main Main main tu bukan maksud kau Jawab semua soalan tu Dia akan keluar Saya buat Dia, keluar. Dah, dia buat Of course lah brother. <laughs> Dia paling bagus Dia bawah 5 Eh bawah 4 lah maksudnya uh, Sampai 4 tu cantik okay. Kalau atas 5, 6, 7 ke atas tu uh, Kena dapatkan bantuan Daripada kaunselor Macam contoh Dain Izhar Ini antara salah seorang Ustaz-ustaz yang saya kenal Seluruh Malaysia ni Sepanjang penceramah ni Inilah antara ustaz Yang ada License counselling. Bang, ha? berdaftar lah maksudnya. Hmm. Bang, ini orang yang perlu kita jumpa. Yeah. Saya pun kalau ada sikit benda perlu bertanya, saya tanya dia. Itu yeah. sebabnya dalam hal ini kenapa jadi stigma-stigma ini? Pertama tam, tak ada pendedahan yang baik. Yang kedua, kita ni terlalu negatif. Nampak je orang ada kemurungan, ini tak semayang Oh, cepat betul kau hukum. Yeah. Ha, tak boleh begitu. Kau kena ingat bahawa ada orang setiap orang ada masalah masing-masing. Dengar dulu kaunselor yang boleh dengar. Ustaz-ustaz tak boleh dengar, brother. Nombor tiga, media sosial. Memainkan peranan. Media sosial ni tuan-tuan, kadang-kadang mereka lebih cepat daripada mufti. Ha, itu pun kena beringat juga. Ni orang angkat jabatan mufti dulu tahu. Tuan-tuan, jangan. Kadang-kadang kita lebih doktor daripada doktor. Wabilahi kadang taufik. Kadang-kadang kita pun termenung. Betul ke tidak ni? Kita pula jadi was-was. Tuan-tuan kena ingat. Dan yang terakhir, rujuk fakah, Fas'alu ahla zikri inkuntum la ta'lamun. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi. Oh, pusing begitu laju sekali. berhenti lah, berhenti lah. Mereka pun stres. Dia stres aku panjang. <laughs> Baik, itu tadi uh, Dato ya. Jadi sebenarnya tuan-tuan kita jangan malu, jangan malu untuk rujuk pakar-pakar yang berkaitan jika kita ada sesuatu yang kita rasa kemurungan Ayuh rujuklah. Ha, tetapi tadi rujuk Usaiza belum kemurungan lagi kan? Uh, belum, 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 eh belum. Asyata? sebab prof pun tak QR lagi katanya. <laughs> so, <laughs> <laughs> Sebab dia izhan dan izhar kan. <laughs> Baik, saya nak pergi pada ustaz Azni. Uh, kita uh, melihat kepada perpentingnya, eh, untuk tujuan kita membuat langkah pencegahan supaya mereka-mereka yang dalam kemurungan ini boleh bangkit, boleh keluar ataupun yang tidak murung macam kita sekarang ni, yang hadir ni, kan? Sebelum kemurungan, mereka perlu diberikan satu uh, formula yang terbaik supaya mereka tak terlibat dalam penyakit mental ya. Eh? Baik Ustazah kita nak tahu sekarang ni peranan-peranan yang perlu dijalankan ya oleh pihak-pihak tertentu lah termasuk dalam konteks pada malam ni kita nak mengangkat bagaimana peranan institusi agama kita berforum pada malam ni di masjid bagaimana contoh masjid bandar Putra ini boleh berperanan untuk bersama sama membantu KKM ya supaya isu kesihatan mental ini dapat ditangani dengan baik dan berkesan. Syaza. Masya Allah, uh, saya rasa sudah tiba masanya masjid. KKM, Ustaz-Ustaz, Ustaz-Ustaz ini bergabung untuk bantu. Bantu dalam uh, merengankan dan membangkitkan orang-orang yang murung ni. Sebab apa? Kadang-kadang kesilapannya ialah, sebab kata Dr. Izzah tadi, kita tapau semua. Orang datang, saya tak tahulah kau ni ada sakor ni. Kita tapau semua, Engkau ni sakit ni. Kita tak tahu sebab sakit mental ni, kalau sakit perut, nampak sakitnya. Kalau luka, nampak darahnya. Habis sakit mental ni apa? Sebab itu kadang-kadang orang tu, pernah kami ni jumpa, dia orang cakap, Saza tak tahulah, suami saya okey. Orang dia sembahyang, siap tahajud. Tiba-tiba menung. Rupanya dia <laughs> mengalami masalah bipolar disorder hmm. oh. Tahu selepas jumpa psikotris Jumpa doktor baru tahu Sebab itu kita jangan tapau Bila orang jumpa ustaz, jumpa Ustazah Ustaz, Ustazah jangan tapau Kerjasama dengan doktor-doktor ni Halakan, tujukan mereka Pergi dekat klinik-klinik KKM ni Ada 1091 klinik Untuk bantu kita semua KKM dah lama Buat klinik ni, kita yang lalai Jadi insyaAllah, mudah-mudahan Kita yang lalai Tanggung seorang-seorang, jadi lepas ni kalau ada orang jumpa kita Masjid-masjid, buatlah program ni Buat kiosk-kiosk, siapa yang nak mengadu masalah Ada masalah, jumpa Dr. Ustaz Izhar Jumpa Dr. Izhar, kan Jadi insyaAllah, mudah-mudahan Kita bergabung sama-sama sebab dalam doa kunut kita baca Allahum hadini fi man Ya Allah, bagi aku petunjuk dan hidayat. Kalau ada masalah macam ni aku nak pergi mana? Insyaallah mudah-mudahan kita semua akan tertuju dan terarah untuk merawat sakit-sakit kita ni. Sama ada sakit fizikal ataupun sakit-sakit jiwa insyaallah. Mhm. Mm uh, saya tertarik tadi dengan Ustaz Asri punya uh, keterangan tadi bahawa apa-apa isu yang berlaku, saya Zahaya orang kata pergilah jumpa Ustaz. Hmm. Ustaz ada penawarnya. Bayarlah 200 dapatlah selesai masalah kan? Tapi sebenarnya bukan itu. Kadang-kadang tak berkesan pun. Contoh. Jadi soalan saya, Zahai, adakah sama mata dengan pendekatan spiritual Islam ini mampu mengatasi isu uh, kesihatan mental ataupun penyakit mental ataupun ada kaedah mikrisma lain? Secara asasnya, konteks spiritual ni, semangat spiritual ni sangat membantu dalam proses penyembuhan itu tak boleh dinafikan itu essential asas jangan tinggal sebab Allah ni Maha menyembuhkan kita dengan jiwa yang bersih jiwa yang kuat jiwa yang Allah berikan penyembuhan maka insyaallah akan membantu untuk penyembuhan yang lain cuma kita kena tahu satu benda kita ni manusia yang bukan hanya memerlukan uh, makanan roh saja kita ada keperluan emosi kita ada keperluan akal, kita ada keperluan jasad yang perlu untuk dipenuhi. Sebab itulah saya nak perkenalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, acik-acik yang tengah menonton ni, boleh catat nota ni, nampak glamour sikit kalau kita guna term ni. Dalam psikologi, prof, ada satu term dipanggil bio psycho, social, spiritual model. Nampak canggih kan? Dalam kita nak treat ataupun kita nak berurusan dengan gangguan masalah kesihatan mental ni dia perlu kepada empat spektrum ni. Yang pertama adalah spektrum biologi. Maknanya kalau kau sakit makanlah ubat kalau engkau ni sakit, jagalah pemakanan. Itu yang pertama. Yang kedua adalah psikologi. Maknanya perlu kepada terapi-terapi tertentu, teknik grounding, emotional freedom teknik dan sebagainya. Yang ketiga adalah social. Social tu apa? Dalam penyembuhan, perlu kepada kita ni berjumpa dengan orang, bersedekah, tolong anak yatim, tolong orang miskin dan sebenarnya itu boleh memberi kesembuhan kepada kita bila kita dikhidmat sesama manusia. Dan yang keempat terakhir adalah Spektrum spiritual Perlu untuk kita meningkatkan Kita punya hubungan kita Ketakuan kita pada Allah Subhanahu SWT Kalau empat-empat ni jalan sekali Maka inilah penyembuhan yang holistik Adanya spiritual Adanya social Adanya psikologi Dan adanya juga biologi Maka inilah yang kita nak angkat Dalam perbincangan kita kesihatan mental ni Bukan hanya semata-mata zikir Tapi juga ada faktor-faktor lain Yang menyumbang pada penyembuhan kesihatan mental Baik, kesimpulannya tuan-tuan, jika ada masalah, rujuklah pihak yang betul dan tepat ya. ha, supaya kita dapat maklumat yang jelas. Banyak lagi maklumat yang kita kongsikan, kita bermuasabah seketika jumpa selepas ini.